Mari kita lihat cara menukar Riben. Anda mungkin perlu pasang Riben dengan betul untuk cetakan. Ia sedikit sukar tetapi mudah untuk diperbaiki sendiri. Mari kita lihat cara memperbaikinya. Pertama, buka penutup lut sinar. Ambil Riben dan letakkan di kedudukan tengah, seperti ini. Selepas itu, keluarkan ia secara perlahan-lahan. Di sini anda akan menemui sebuah roda kecil. Sila putar roda kecil ini seperti ini dan cuba keluarkan sedikit Riben yang baik untuk cetakan. Selepas selesai, anda perlu memasang semula Riben ini ke dalam mesin kehadiran dengan berhati-hati. Sila lihat pada kedudukan ini. Anda akan menemui celah antara kepala cetak dan plat keluli tahan karat. Sila pastikan Riben dimasukkan ke dalam celah ini. Saya akan memasukkannya. Jika Riben tidak cukup ketat, putar roda ini seperti ini. Dan anda telah berjaya menukar Riben.